السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنبس سنتي لا يوم الدين أَمَّا بَعْدُ فَيَأْيُهَ النَّاسُ اتَّقُ اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ Ya ayahal الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون وعتصموا بحب الله جميعا ولا Wahai manusia, wahai hamba-hamba Allah, sentiasalah kita bertakwa kepada Allah azza Jalla dengan sebenar-benarnya, dengan melaksanakan perintah-perintah Allah serta meninggalkan segala larangannya serta beramallah kita berdasarkan kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga amalan kita sepanjang Ramadan yang kita doakan dari awal lagi wa tasallamu minna mutaqabbala ya Allah engkau kabulkan. Ya Allah engkau terimalah Ya Allah engkau ambillah amalan-amalan baikku sepanjang Ramadan dan selepasnya ini sebagai amal saleh yang mempunyai nilai di sisimu yang menjadi pemberat kepada timbangan dan sukatan pada hari kiamat. Maka dengan itu insya Allah kita mendapat dapat mencapai ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla sebagaimana yang sepatutnya. Para jemaah sekalian, Alhamdulillah hari ini Jumaat 3 Syawal 1445 bersamaan dengan 12 April 2024 bermakna kita semua masih lagi dalam mood berhari raya. Alhamdulillah dalam khutbah hari raya dua hari lepas, Ana juga telah sampaikan di mimbar ini, Iaitulah itulah nasihat kita supaya teguh pendirian istiqamah bersama Islam jangan goyah jangan mudah koyak dengan diayah-diayah yang dimainkan oleh musuh-musuh Islam sama ada yang terang-terang yang zahir datang dari timur dan barat ataupun daripada musuh-musuh Islam yang berselindung di sebalik nama Islam namanya munafiqun wal iazbillah Alhamdulillah pada hari ini kita berkumpul sekali lagi dalam perhimpunan mingguan kita iaitulah salatul jumaah dia panggil jumaat yang pertama pasca ramadan maka eloklah tajuk yang diberi kepada kita mencapai kesempurnaan ramadan melalui muhasabah amalan yang telah dilakukan dan juga perancangan dengan amalan yang akan dibuat yang lepas kita muhasabah kalau baik kita teruskan kalau tak baik kita stop dan kita hentikan Tetapi perancangan masa depan Strategi untuk terus bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla Strategi untuk menjadi hamba Allah Azza wa Jalla yang disayanginya Mesti diteruskan Karena itu para jemaah sekalian Kehidupan yang kita lalui ini penuh dengan ujian Tidak ada seorang pun hamba Allah yang terlepas daripada ujian Firman Allah Taala, "Aguz bil Allah min al shaytan rajim, ahasib al nas an yutraku an yaqoolu amanna wahum la yuftanun." Patutkah manusia menyangka bahawa mereka akan dibiarkan dengan hanya berkata kami beriman, saya orang beriman, I am Muslim dalam kap pengenalan tulis agama Islam, sedangkan mereka belum diuji dengan sesuatu cubaan. Ujian ada kalanya datang melalui ibadat. Allah syariatkan kita ibadat. Kita buat dengan baik ataupun tidak. Kita jaga dengan sempurna ataupun main-main. Allah uji kita dengan larangan-larangan. Adakah kita berhenti atau cuik sikit-sikit. Buat ko-koho, buat wala buat wala tak tahu benda tu haram. Kita nilai, kita muhasabah dalam kehidupan kita. Dan Allah uji kita dengan amalan-amalan yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adakah kita bersemangat suka kita dengan apa yang ditinggalkan atau kita mencari perkara-perkara pelik untuk meraih perhatian manusia kita mengatakan inilah ujian sebahagian daripada ujian Ayat yang kita baca tadi surah al-ankabut ayat 2 maka dalam kita melalui Ramadan Nabi SAW sebut beberapa hadis yang berkait dengan tiga perkara. Hadis ini panjang. Disebut dengan nama hadis Jibril ketika Nabi naik mimbar. Amin, amin, amin. Hadis ini kita dah baca dalam sini lepas. Kita tukar kepada hadis satu lagi. Hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu Baginda SAW juga telah menyebut perkara yang sama, tiga perkara. Yang pertama raghi ma'am furajulin zukir tu indahu falam yusalli alai. Nabi mengatakan rugi besar. Suatu kerugian yang sangat besar. Suatu kerugian yang cukup berat. Mana-mana orang yang disebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi dia tak selawat. Nak selawat juga dengan bertempik dengan melaung kita kata kita berselawat daripada hati kita berselawat dengan mulut kita berselawat dengan perasaan kita bahawa Nabi SAW yang telah membawa kepada kita hidayah Al-Quran ini datang melalui Nabi SAW dengan perantaran Jibril dari Allah Azza Wajalla maka tidak sepatutnya kita buat tak kenal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kita sayang ke Rasulullah bukan bermusim. Kita berselawat setiap masa. Setiap hari kita berselawat, ada waktunya pagi, ada waktu petang. Dan yang mesti wajib kita selawat, iaitulah dalam salat kita, setelah kita bertasyahud, kita berselawat Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad, sebagaimana selawat yang terafdal, nama dia As-Salawatul Al-Ibrahimiyah, iaitu selawat yang ada disebut Nabi Allah Ibrahim di dalamnya. Itu yang pertama. Mana ini ujian yang pertama Allah beri kepada kita, bila kita dakwa kita ini pengikut nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai orang yang cintakan kepada sunnah yang disebut dengan nama ahli sunnah kita boleh nilai setakat mana pegangan kita amalan kita berdasarkan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam yang kedua waraghim amrujulin adraka abawahi 'inda al-kibar rugi besar mana-mana orang yang sempat hidup bersama dengan dua ibu bapa ada riwayat kata salah seorang daripada duanya mereka sudah tua. Mau ayah kita tua. Perlukan pada perhatian. Tapi malangnya dia telah berkhidmat kepada dua orang tua. Falam yudkhilahul jannah. Mereka tidak menjadi sebab untuk anak-anak yang masuk syurga kerana tidak khidmat kepada orang tua. Bahkan setengah daripada orang tua ni kalau minta tolong dengan anak-anak payah dia kata aku hidup atas dunia minta tulu anak, ni, ni, uh. ni macam -macam, minta tolong anak payah hak ni melenguh hak ni um hak ni macam-macam minta tolong suruh hantar ke klinik pun tengok je empat kali ni ada janji dengan kawan eh mu janji dengan kawan ni mak minta tolong pun payah bahasa sampai ada orang sanggup telefon ke driver taksi bawa lebih baik daripada ada anak sendiri kita kata rarimak rugi besar kamu dua ibu bapa yang sedang tua perlu pada perhatian kita buat tak cana di musim perayaan ada anak-anak yang balik kita kata Alhamdulillah yang tak boleh balik ni viral sebelum hari raya ni sibuk masalah nak mengundi nak raya rumah mertua dulu ke rumah mak kita dulu kita kata perundingan dengan cara baik tengoklah hak mana tua hak mana patut diberi keutamaan boleh berbincang, boleh berunding jangan siapa mereka berkelahi hari raya sebab suami nak balik rumah mak dia bini nak balik rumah dia akhir kali balik juga rumah mertua tapi masa muka kenyuk dari juga pagi pagelak kita kata ini juga perbuatan yang tidak baik jadi Allah Ta'ala uji kita dengan ibu bapa waktu mereka sehat waktu mereka segar dia tak minta tolong pun dengan anak dia dia buat belaka masuk pun dia keju anak suruh makan pun dia basuh pinggir pun dia mereka sudah tua mereka perlu kepada pertolongan. Perlu pada pertolongan daripada anak-anak, perlu kepada kasih sayang, maka di saat itulah anak-anak lari. Kita mengatakan rari ma'amfu, rugi besar orang yang sempat hidup dengan dua ibu bapa, tapi mereka tidak berkhidmat. Sehingga khidmat itu menjadi sebab untuk membawa mereka ke syurga. Yang ketiga, ujian dengan Ramadan yang kita lalui. Wa rari ma'amfu rajulin dakhal alihi Ramadan. Malu besar ataupun rugi besar mana-mana orang yang sempat melalui Ramadan Thumma salaha Ramadan berlalu 29 hari kita tahun ini di Malaysia 30 hari orang beraya di Mekah Tetapi Berlalunya Ramadan Dia masih belum dapat keampunan daripada Allah Azza wa Jalla Kita kata rugi besar Hazal hadir Muhammad wa Tirmizi Dengan sanak yang baik Maka dengan itu para jemaah sekalian hadis ini menjelaskan bahawa Allah uji hambanya dengan beberapa perkara yang simple kadang-kadang nampak mudah tapi besar iaitulah dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. apa hubungan kita dengan Nabi bagaimana kita dengan sunnah Nabi orang hina Nabi kita diam atau tidak orang hina Islam kita main-main ke -main tidak dan ujian dengan dia bawa bapa Kadang-kadang musim peraya ini di antara musim musim ujian. Nak tengok anak sayang gemak ke tidak, anak sayang kayuh ke tidak. Ada setengah orang tu ibu bapa dia masih wujud, baliklah dengan cara yang orang hidup. Ada setengah ibu bapa sudah meninggal, kita ziarah kubur mereka dengan SOP syariat. Ini dalam berkat dekat gaya ni macam-macam video keluar. Pakai baju katung hidup berlaku di kubur. Karena itulah Abu anak kata, "Hei, kubur bukan tempat lakonan." Kubur bukan tempat buat konten. Gi kubur pacok kamera. Pergi ai batu ni sepak sengih. Ini berlakon nama dia ni. Buk manusia yang tidak reti syariat pergi duduk berlakon di kubur. Kita berkub kubur pergi berdoa kubur mak ayah tak sudah ambil gambar lah. Mak ayah masa dia doa kamu, masa dia bagi susu dulu tak ada ambil gambar-gambar pun. Tapi inilah manusia hari ni duk cari like, duk cari manusia puji, terlupa kepada kedudukan kita di sisi Allah Azza wa Jalla. Ada nasihat kita. Kubur bukan pesta. Kubur bukan pergi buat ambil gambar konten. Kubur untuk mengingati kematian dan untuk mendoakan kepada orang tua kita. Sekurang-kurangnya tak pernah balik pada hari lain. Dah kita balik dah kapur pada gaya ni, orang pergi belaka, kubur pun bersih, AJK dah tolong bersihkan. Cuma kita gitu nak buat sikit-sikit lagi rupuk, daun-daun yang ada atas kubur ayo, ya? elok. Tapi jangan dijadikan pesta ataupun budaya berpesta dan bergambar-gambar di kubur bukan. Jadi para jemaah sekalian, Ramadan berlalu. Kita tak tahu kita akan bertemu lagi ataupun tidak. Oleh demikian marilah kita sama-sama bermuhasabah diri sendiri. Sama ada kita termasuk di kalangan golongan orang yang berjaya melepasi ujian Ramadan ini dengan mengambil pedoman dan panduan dari perkara-perkara berikut untuk terus beristiqamah dan beramal saleh ba'da Ramadan pasca Ramadan. Yang pertama, sentiasa memperbaharui niat dengan ikhlas dalam setiap amalan yang kita lakukan ini. Kita perlu muhasabah diri, mengapakah semangat kita beramal saleh dalam bulan Ramadan lebih hebat berbanding selepas Ramadan? Adakah kita beramal hanya disebabkan Ramadan? Sekiranya amal soleh kita lakukan ikhlas kerana Allah Sepatutnya segala kebaikan yang dilaksanakan sepanjang Ramadan Kita boleh pindah ke bulan syawal Walaupun dengan kadar yang tidak sama Mana nak sama Ramadan semua orang duduk baca Quran je ya? Kita terus juga baca walaupun sedikit Ramadan orang banyak bersedekah berinfak Kita juga infak walaupun sedikit Maknanya tak boleh sekali-kali kita berhenti daripada melakukan kebaikan-kebaikan yang telah kita sebut ini para jemaah sekalian Allahu Akbar inilah yang kita bimbang hari ini yang kita takut kita sekarang ini berada dalam suasana tak tahu apa amalan kita ikhlas kata ikhlas maka penting sekali dan sangat mustahak untuk kita perbetulkan niat kita insyaallah mudah-mudahan Allah taala kabulkan amal sebagaimana kata Syekh Fadil Ibn Iyad rahimahullah ta'ala Allah ta'ala syarat nak kabulul amal dua perkara yang pertama Allah ta'ala kabulkan amalan kita dengan ikhlas yang kedua dengan mutaba'atun Nabi dengan mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kedua memperbanyakkan doa kepada Allah agar Allah ta'ala kurniakan kekuatan untuk melakukan amal salih selepas Ramadan. Di antara doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabatnya tuan-tuan ingat doa ni perbanyakkan iaitu Allahumma a'inni 'ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni 'ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik ya Allah bantulah saya. Ya Allah tolonglah hamba-Mu ini untuk sentiasa mengingatimu yang ini sentiasa beribadat kepada Allah Azza wa Jalla wa syukrika dan bersyukur kepada Allah dengan segala yang kita miliki kita ada harta kita syukur dengan sedekah kita ada kedudukan kita sedekah kita syukur dengan kita bantu orang kita ada kesihatan kita syukur dengan melakukan ketaatan banyak melangkah ke masjid banyak menuju ke rumah Allah banyak melakukan segala perkara baik wahusnul ibadatika dan memperelokkan ibadat semata-mata kerana Allah iaitu dengan kita ikhlas melakukan ketaatan kepada Allah azza wajalla. Yang ketiga berusaha mencari sahabat yang baik, sahabat yang soleh. Yang suka melakukan kebaikan. Kata orang teman yang baik, kawan yang soleh amat penting dalam usaha untuk mengubah diri kita. Sahabatul akhyar Sohbatul salihin Bersahabat dengan orang soleh ini sangat penting Sebab apa? Sebab mereka akan tanya kabar kita Hari ini dah Ini ada program di masjid Kenapa nampak tak banyak hari tak nampak di masjid ni Mentah-mentah air raya tak sampai di masjid Ada uzur ke? Keluar kawasan ke? Sekurang-kurangnya kita ditanya oleh sahabat yang baik Tapi kalau sahabat tak baik Dia suka baru kita hilang di masjid Dah. Maknanya sahabat yang baik Tuan-tuan tanda Siapa dia sahabat yang baik? Yang pertama orang yang mengambil berat. Dia panggil mengambil cakna dengan kita. Dia tengok kita tak ada di masjid, dia tanya. Dia tengok kita buat benda betak baik, dia tegur. Itu sahabat yang baik. Sahabat yang buruk, dia tengok kita buat tak baik, itu yang dicanangkan. Bila dia tengok kita buat baik, dia sembunyikan. Ini sahabat yang jahat. Jangan berkawan orang lagu ni. Jadi bila kita berkawan dengan sahabat sohbatul akhyar, bersahabat dengan orang yang baik-baik, insya-Allah kita mampu beristiqamah. Kita mampu untuk beristiqamah, untuk beribadat selepas Ramadan sebagaimana yang kita lakukan di bulan Ramadan dulu, salat jemaah kita boleh bangun solat malam, solat witir tahajud sekurang-kurangnya dan juga kita juga akan berpuasa sunat pada bulan ini kerana ada galakkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita berpuasa sunat. Para jemaah sekalian, itu kemudian apa ni yang keempat hayatilah sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kehidupan para sahabat baginda. Ada di kalangan mereka al-mubasysyaruna bil jannah, orang-orang yang dijamin syurga. Sepuluh orang sahabat masuk syurga. Dan ramai lagi lah sahabat-sahabat yang mendapat anugerah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam orang ni dalam syurga. Jadi kita cari sirah-sirah sahabat, sirah salafus soleh. Tengok bagaimana ibadat-ibadat mereka yang hebat. Supaya apa? Supaya kita juga boleh mengikut. Inilah yang dipanggil tokoh anugerah hakiki. Yang kita ada ni tokoh macam-macam ada. Tokoh tu tokoh ni saya tak sebutlah jenis tokoh, orang marah nanti. Nah, tapi tokoh apa yang kita nak nak ikonkan dia nak jadikan contoh dia tokoh pelakon apa yang faedah kita untuk akhirat tokoh tokoh yang betul-betul sebagaimana yang dikatakan ashabi kan nujum bintang yang betul-betul yang kita patut ikut iaitu para sahabat nabi yang mulia di antaranya sahabat yang dianugerahkan syurga yang dijamin masuk syurga tadi oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam inilah tokoh-tokoh yang hebat dan kita jugalah cari tokoh-tokoh yang baik seperti di kalangan para pejuang Islam yang telah mati dalam perjuangan juga boleh dijadikan tokoh. Maka kita tengok bagaimana ibadat mereka yang benar. Ada juga cerita pelik-pelik. Orang ni solat untuk kita cari yang yang sesuai dengan kita lah. Sehinggakan disebut dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri malam hatta tatafattara qadama bengkak kaki Nabi kerana berdiri malam. Bila Aisyah tanya radhiyallahu anha kenapa buat macam ni? Nabi kata tak elokkah aku jadi seorang hamba yang bersyukur. Jadi tanda kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala ialah kita berdiri solat malam supaya apa? Supaya kita tidak melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita buat mengikut tahap kemampuan kita. Ada sahabat yang pergi mengintai ataupun siasat di rumah Nabi. Ada seorang yang tak mau kahwin. Ada seorang lagi tak nak uh, nak puasa terus. Ada seorang tak nak tidur malam. Nabi tegur. Nabi tegur. Nabi kata buatlah setakat mana yang kamu mampu. Jangan buat lebih-lebih. Kalau -lebih. kita buat lebih-lebih, nanti kita tak larat. Kata orang berlari awal laju, akhir sekali di tengah jalan berhenti. lah. Batulah adalah hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, ya ayuhan nas alaikum minal a'mali ma tutiqun wahai manusia buatlah amalan setakat yang kamu mampu fa innallaha la yamallu hatta tamallu Allah Taala tak jemu nak bagi pahala sehingga kamu jemu nak buat ibadat wa inna ahabal a'mali ila Allah ma alaihi wa in amalan yang Allah Taala suka apa yang boleh kamu maintain buat sedikit tapi berterusan contohnya kita kata kita mampu uh, solat malam ni dua rakaat tahajud tiga witir teruskan ini pun alhamdulillah tapi setiap malam ada ni tahajud perdana yang pergi lepas tu tahun depan pula duk marah ke ajik masjid tak anjur tahajud perdana kita kata lah hadal hadith rawah muslim jadi para jemaah sekalian yang kelima mulakan amal secara berperingkat-peringkat tetapi beristiqamah dan berterusan seperti hadis tadi cuma amalan apa yang kita nak buat maka di sini kita kemukakan amalan-amalan yang sahih yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, "Al-iqtisaru fi sunnati khairum min al-ijtihad bidati Kita buat amalan sedikit ikut sunnah lebih baik daripada kita buat amalan banyak tapi tidak ikut sunnah. Maka para jemaah sekalian, buatlah agenda jadual. Kita solat bangun akhir malam dengan kita bertahajud. Kemudian solat witir. Kemudian kita solat bila orang azan subuh kita solat qabliyah subuh dua rakaat. Kemudian kita solat subuh berjamaah di masjid. Kemudian zikir pagi. Kemudian kita pergi cari kerja. Yang mana rutin amalan kita ringkas, mudah tetapi berdasarkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam saya kata sunnah Nabi ringan tidak berat. Kalau orang kata Hak sunnah Nabi aja ni berat, orang tu tak mengaji sunnah walaupun dia mendakwa sebagai ahli sunnah. Jadi ingat hadis kata-kata Ibnu Mas'ud ini menarik, maka para jemaah sekalian ikutlah jadual. Yang mudah-mudah jangan duk ambil yang berat-berat akhir sekali kita lari meninggalkan perjuangan sebab apa? Kita pun tak tahu apa yang kita nak buat. Yang keenam, oleh kerana kita hari ini berada bulan Syawal, masih lagi berhari raya, tapi ingat sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man sar thumma ma atba'ahu sittam min Syawal kana ka siyamid dahri siapa berpuasa enam hari siapa dia berpuasa pada bulan Ramadan lengkap sebulan 30 atau 29 hari thumma atba'u kamu diikuti dengan puasa enam hari dia bulan syawal kana kasiyamid dahri maka pahala dia seperti orang yang berpuasa sepanjang tahun hadis ini rawahu muslim an abi ayub al ansari radhiyallahu jadi saya kira tuan-tuan para jemaah dah boleh dah kita mula minggu depan ni bermulalah puasa siam sita kalau ikut rumah terbuka tak akan habis apabila akhir sekali kita ditutup dengan kai kafan belum selesai lagi puasa kita kita ikutlah tanya iman bukan tanya selera aku nak puasa ke tidak paling tidak pun ambil hari Senin hari Khamis hari Senin hari Khamis tiga minggu habis enam hari kita kata Alhamdulillah ada orang nak, nak pulang terus dia kata besok saya nak start satu sehingga enam hari silakan ada orang yang nak satu-satu. Kita kata yang pentingnya biar berlalu enam hari dalam bulan syawal. Mudah-mudahan saya dan tuan-tuan mampu melakukannya dan mendapat pahala pahala puasa setahun insya Allah. Dan hendaklah kita bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla di saat kita berhari raya ini dengan beberapa pesanan khas. Yang pertama, bila kita berhari raya, jaga batasan pergaulan laki-laki perempuan. Yang kedua jaga aurat isteri dan anak-anak. Hari ini anak tengok orang ada ilmu agama, tahu dosa pahala, tapi duk post gambar isteri ke gambar anak-anak nampak lengan, nampak yang penting terdedah aurat. Siapa yang bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla? Suami bertanggungjawab dengan aurat isteri yang dia sendiri post untuk ditonton oleh orang. Demikian juga aurat anak-anak kita. Anak-anak kita juga kita yang post kita yang cari, kita yang buat, maka kita akan bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla. Jadi nasihat saya berulang tahun kita nasihat setiap tahun kita sebut semata-mata kerana kesian sayang kepada tuan-tuan yang ahli ibadat ahli ibadat tapi tak pandai nak jaga aurat isteri dan anak-anak Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu taala dalam kitabnya Fathul Bari mengatakan Wa minal ma'lum ini tanda nasihat kita ni. Wa minal ma'lum dan telah dimaklumi bahawa annal 'aqila yashtadu 'alaihi an al-ajnabi yara wajha zawjatihi wa ibnatihi wa ibnihi wa nahw zalik. Orang yang mempunyai akal yang waras sangat berat baginya jika orang asing bukan mahram melihat wajah istrinya, anak perempuannya dan seumpamanya. Jadi ini kata-kata Ibn Hajar. Tiba-tiba kita duk tayang sana, tayang sini. Oh kita kata khilah lah, bak muka. Tapi kalau khilah, khilah lah. Tapi ambil yang lain-lain itu, -lain yang tak ada khilah tu. Seperti nampak lengan, nampak kaki tak pakai stokin, baju ketat. Jadi kita ni ada dua tiga SOP yang kena jaga. Yang pertama dari sudut saiz pakaian. Yang kedua dari sudut tempat-tempat aurat yang tak boleh dibuka. Yang ketiga warna dia panggil at-tabarrush itu juga dilarang. Nasihat saya ini insyaallah mudah-mudahan berguna. Limankanalahu qalbun aw al-qasam'a bagi orang yang punya domir yang baik ataupun mendengar dengan cara baik, kita nasihat bukan kita dengki. Sebab kita tak puh gambar keluarga tapi kita nasihat takut susah di dalam kubur. Maka pada hari Jumaat dan hari-hari lain Banyakkanlah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi Wasallimu sallimu